yang buat dulu. Okay, contoh macam ini, backstand. Awak ingat, okay, mungkin awak tengok dalam video tadi, backstand tu dapat besar. Okay, tapi mungkin disebabkan angle. Jadi jangan besar sangat. Okay, pergerakan backstand, ingat kan? Ha, satu, dua, tiga sahaja awak punya pergerakan kaki. Okay, backstand, shear forward stand. Okay, masa yang buat side.